Belch. Blend. Camouflage. Decorate. Electricity. Famished. Gargantuan. Handy. Invention. Journey. Kazoo. Lick. Magician. Naughty. Odor. Pester. Quarrel. Rain. Scary. Tangle. Umbrella. Vacuum. W. Yawn. Zap. About. Baby. K. Day. Ear. Face. Game. Had. Jab. If. Jab. Keep. Laugh. Made. Name. Of. Paper. Quack. Rabbit. Said. Table. Mary. W. Wagon. X-ray. Yak. Zebra.